أن ينكوى دارنا ياكوكر شفاعة عن عمران بن حصين رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يخرج قوم من النار بشفاعة محمد صلى الله عليه وسلم فيدخلون الجنة يسمون الجهنميين Hadis dikeluarkan oleh Al-Bukhari 1590. Walaupun dia duduk di dalam syurga dah pun ditanda di tanda, di dahi dia. Masya-Allah, ni adalah orang-orang yang besar lepas dengan aku walaupun duduk di dalam syurga pun ada tanda-tanda yang boleh orang, -orang kenal. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Alamin Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'du Sedara-sedari yang dikasihi sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita banyak bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala pagi hari Jumaat yang kedua bulan Rabiul Akhir tahun 1445 Hijrah uh, kita masuk tidak ada baca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Ma'alim As-Sunnah An-Nabawiyah yang dihimpun oleh Syekh Saleh Ahmad al syami hadis yang ke-237 dalam tajuk yang ke-18 الخارجون من النار بالشفاعه. اٌلّي يخرجوا من النار عن عمران بن حصين رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يخرج قوم من النار بشفاعه محمد صلى الله عليه وسلم فيدخلون الجنه. yusammawnal jahannamiyyin Hadis dikeluarkan oleh Al-Bukhari 1550 Maksudnya dari Imran bin Husain radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Sekumpulan orang akan keluar dari api neraka. Wal a'yazu Kita Nah, bila sebut ni aku, kita kena sebut semua. Minta berlindung daripada api ni aku. Nah, minta berlindung dengan, dari Allah daripada api ni aku. Jadi, Nabi Raya katanya sekumpulan orang akan keluar dari api ni aku dengan mendapat syafaat Nabi Muhammad SAW. Lalu mereka masuk ke syurga. Mereka dinamakan al-jahannamiyun iaitu gapo orang yang pernah lepas dari api neraka maknanya ditano supaya Allah Taala firman dalam surah al-qalam sanasimuhu ala al-khurtum kami akan bui tano kepada mereka di dahi walaupun al-khurtum maknanya tu apa yang panggil hidung hidung gajah belala tu ha tu khurtum khurtum maknanya juga pahai air pahai air hok kita ada jiruh-jiruh jiru air hai jiruh, jiruh tu dia panggil khurtum juga tu tapi di sini maksudnya orang yang biasa lepas daripada api ni aku akan ditandanya di dahi dia ni orang yang biasa lepas ni aku al jahannamiyun Walaupun dia duduk di dalam syurga dah pun Ditanda di, di, dahi dia. Masya-Allah, ni adalah orang-orang yang Besar lepas ni aku walaupun duduk di dalam syurga pun ada tanda-tanda yang boleh orang kenal. Kita kena berdoa banyak dah. Kena usaha jangan siapa ke kita ni dimasuk ke dalam ni aku. Nah, minta jadi selamat duduk di dalam syurga selalu. Nah, kalau kecek bahasa kampung mudah-mudah duduk di kaki limu syurga tak apa lah. Ah, nah, tak ada duduk di rumah. Tak ada duduk di tempat molek, tapi nak we lepas daripada api ni aku, maka semua orang nak we lepah. lepas, patu gi duduk di tempat yang disediakan kepada mereka. Itulah Allah Taala firman Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al jannata faqad Sesiapa yang dijauhkannya daripada api neraka dan dimasukkannya ke dalam syurga maka orang itulah orang berjaya Jaya di akhirat sikit lagi orang tak masuk neraka Kalau berjaya di atas muka dunia ni boleh jadi dengan jawatan dengan ketinggian pangkat kenamae Nah, comel dan sebagainya. Banyak-banyak kaya atas dunia ni orang kira pesan tu. Tapi di akhirat sikit lagi kira syurga dan neraka itulah jaya tak berjaya. Masya-Allah. Nah, kita jangan masuk di dalam orang-orang rugi. Orang rugi iaitu rugi di dunia dan rugi lebih daripada tu iaitu rugi di akhirat. Wallahi yazbillah. Masuk tajuk yang ke-19 ikhrajul muwahhidina minan nar dikeluarkan ahli tauhid dari neraka al muwahhidin artinya orang yang mengucap dua kelima syahadah yang mengaku Allah taala satu tu dia panggil al muwahhid al muwahhidin hadis yang ke-238 an abi sa'id al khudri radhiyallahu anhu ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا دخل اهل الجنه الجنه واهل النار النار يقول الله من كان في قلبه مثقال حبه من خردل من ايمان فاخرجوه فيخرجون قد امتحشوا قد امتحشو وعادوا حمما فيلقون في نهر الحياه فينبتون كما تنبت الحبة من حميل السيل أو قال حمية السيل وقال النبي صلى الله عليه وسلم ألم تروا أنها تنبت صفراء ملتوية حديث ذكر البخاري نمر 22 دن نيبو لمراته مسلم سياته Maksudnya dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila ahli syurga sudah masuk ke dalam syurga dan ahli neraka sudah masuk ke dalam neraka. Nah, cuba kita gambar esnya belakang tak ada dah. Orang okay, pada waktu tu tak ada dah. Hak duduk tengah, duduk apa? Duduk gelewat kat mana-mana tak ada dah belakang syurga-syurga ni aku ni aku habis berlaku dah. maka ke apa? Allah pun berfirman firman kepada siapa ni? kepada malaikat Royak kepada malaikat sesiapa yang ada ime dari hatinya sebesar biji sawi hendaklah kamu wahai malaikat keluarkannya dari api ni aku inilah mahanya ime walaupun besar biji sawi kecil ya Allah Taala izin lagi supaya malaikat cabuk orang tu daripada neraka dar, apa daripada neraka ke syurga masya-Allah maka mereka dikeluarkan dalam keadaan hangus seperti air Allah cuba kita gambar ya gambar benda atas dunia Tuhan itu nabi royak juga ha akhirat sikit lagi hanguh supong harai-arai ha nguh, supongah, hari, hari, hu, duduk dalam dalam dapur tu nah seperti itu mereka di selepas itu mereka dimasukkan ke dalam sungai kehidupan eh. maknanya dicelup dulu waktu baik daripada api ni aku nak masuk ke syurga celuk dalam sungai Sungai apa? Sungai duduk di antara surga dengan neraka. Bukan sungai Al-Kautsar dak. Seluk dalam sungai namanya Al-Hayah. Sungai hidup dia panggil. Nak jadi ciwit ciwa semula okay, orang biasa dibakar hanguh. Tapi bila diceluk dalam sungai tu, maka hiduplah semula. Yang Nabi buat bandingi nak sehingga mereka tumbuh sebagaimana benih yang ditumbuh di kawasan tebing air kita ada tengok lumuk-lumuk pohon-pohon kayu yang hidup di tebing-tebing sungai hal tu lah orang okay. apabila dia keluar, dia bawa tubik daripada api ni, aku nak masuk ke syurga Mana hidup semula hijalah dia, banding dengan pohon kayu bukankah Nabi kata kamu pernah melihat tumbuh hair yang berwarna kuning menjadi hijau di batai yang condong? Ha nah, gitu. Pohon-pohon kayu apabila dia duduk di tepi-tepi air ni, dia segar, tak ada kena berjiruh dah. Dengan sendirinya pohon kayu tu dia hidup semua so, apa tu? Hijanya. Kawasan-kawasan dia ada upuk dan sebagainya. Macam itulah juga. Orang yang akan dikeluarkan daripada ni aku ke syurga. Nah, ni adalah pengetahuan dan ilmu kepada kita. Lepas pada ni hadis panjang eh? Saya kena baca cepat ni. Hadis yang ke 239. Wa anhu dia tulis. Dalam kitab dia tulis sekadar tu ya. Eh? Tapi saya tambah dalam kurungan dalam wong lip tu Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Qal قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خلص المؤمنون من النار يوم القيامة وأمنوا فما مجادلة أحدكم لصاحبه في الحق يكون له في الدنيا بأشد مجادلة له من المؤمنين لربهم في إخوانهم الذين أُدخلوا النار قال, فيقو... قال يقولون ربنا إخواننا كانوا يصلون معنا ويصومون معنا ويحجون معنا فأدخلتهم النار؟ قال فيقول: اذهبوا فأخرجوا من عرفتم، فيأتونهم فيعرفونهم بصورهم، لا تأكل النار صورهم فمنهم من أخذته النار إلى أنصاف ساقيه، ومنهم من أخذته إلى كعبيه، فيخرجونهم، فيقولون: ربنا أخرجنا من أمرتنا. ربنا اخرجنا من عر... من, أ... من امرتنا ثم يقول اخرجوا من كان في قلبه مس... آه وزن دينار من, النا... من الايمان ثم من كان في قلبه وزن نصف دينار ثم يقول من كان في قلبه مثقال ذره قال ابو سعيد فمن لم يصدق بهذا فليقرأ هذه الآية: إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما. قال: فيقولون: ربنا قد أخرجنا من أمرتنا فلم يبقَ في النار أحد فيه خير. قال: ثم يقول الله: شفعت الملائكة وشفع الأنبياء وشفع المؤمنون. وبقي ارحم الراحمين قال فيقبض قبضه من النار او قال قبضتين ناس لم يعملوا لله خيرا قط قد احترقوا ثم حتى صاروا حمما قال فيؤتى بهم الى ماء يقال له ماء الحياه فيصب عليهم فينبتون كما تنبت الحبه في حميل السيل فيخرجون من اجسادهم مثل اللؤلؤ في اعناقهم الخاتم عتقاء الله قال فيقال لهم ادخلوا الجنه فما تمنيتم او رايتم من شيء فهو لكم قال فيقولون ربنا اعطيتنا ما لم تعط احدا من العالمين قال فيقول فان لكم عندي افضل من ذلك افضل من هذا قال فيقولون ربنا وما افضل من ذلك قال فيقول رضائي عليكم فلا اسخط عليكم احدا ابدا حديث dikeluarkan oleh Imam Ahmad nomor 11898 sanadnya adalah mengikut syarah al-Bukhari dan Muslim banyak Hadis lebih kurang ya sakni juga tapi maksudnya cuba kita tengok. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila orang-orang yang orang-orang beriman sudah terlepas dari api neraka pada hari kiamat. Nah, insya-Allah kita masuk duduk di dalam hak ni belakalah. Orang, orang yang beriman ni akan lepas daripada api neraka boleh duduk di dalam syurga. Dan mereka sudah selamat. Maka apakah seseorang kamu akan berbantah orang yang pernah dia berbalah dari hak yang pernah ia buat semasa dunia dengan sehebat-hebat bantahan dari orang-orang berime dari hal saudara-saudara mereka yang dimasukkan ke dalam neraka? Ni soalan yang Allah Taala tanya kepada ahli syurga. Hei ahli syurga, mu nak kecek gapo lagi ha saudara mu kena masuk neraka hok mu kena dulu masa duduk dunia dulu mu biasa duk kecek dengan dia biasa duk gaul dengan dia biasa baloh biasa kelola, biasa gotu biasa gani tapi lani ni dia ya duduk dalam neraka mu duduk dalam syurga ni tu hai tanya mu nak kecek gapo nak royak gapo mu nak tolong gapo nak tolong gue dak ha begitulah Nabi menyebut mereka akan menyeru wahai Tuhan kami itu adalah saudara-saudara kami yang pernah bersolat bersama kami ha tengok eh duk semaya sekali sokmo duk le sejik dulu eh biasa jumpa dia di sejid biasa jumpa dia di ngapa di pades semaya raya misal saja tu ha tu gitulah Besok bersolat bersama kami. Mereka berpuasa bersama kami. Mereka mengerjakan ibadat haji bersama kami. Kenapa kau engkau memasukkan mereka ke dalam ni aku? Nah, tengok. Nah, maka Allah menyebut. Wahai malaikat. Tuhan sebut layak kepada malaikat. Keluarkanlah orang-orang yang kamu kenali dari mereka. Malaikat dia kenal manusia. Sebab dia duduk sekali dengan kita. Nah, Tuan lakon dalam hadis ni Orang yang duduk dalam syurga Malaikat Dan orang yang duduk dalam niakor Allah Ta'ala Jadi tengok Duk kecik Royak kepada malaikat Royak kepada orang yang mu'min Dan orang tolongnya, nak tolongnya iaitunya, Orang yang duduk dalam niakor Keluarkanlah orang-orang Yang kamu kenali dari niakor Apabila mereka pergi menjumpai mereka itu, didapati mereka masih mengenali mereka pada rupa yang tidak dimakai oleh hapi ni aku. Melaikat tengok. Kecek mudah-mudah ke Tengok semua. Orang, orang tu bakar habis dah. Orang tu gotu orang ni gani. Tapi ada lagi. Orang yang pasang khadi tu tak besar sangat. Nampak lagi rupa dia. Cuba kita gambar orang mati. Orang mati hak pasal bakar rumah terbakar dan sebagainya kadang-kadang tak cerah dah katanya tubuh siapa tu? tahu. Itulah atas dunia kena cari DNA dan sebagainya. Dalam ni aku sikit lagi. Masya-Allah. Manusia dibakar, dibakar, dibakar. Ada setengah-setengah malaikat masih lagi kena. Kita tengok oh. Nama tu nama ni. Nah, masya-Allah. Didapati mereka masih mengenali mereka pada rupa yang tidak dimakai oleh api neraka. Kerana sebahagian mereka dibakar sekadar betisnya. Ha, tengok. Dibakar sekadar betis. Sebahagiannya dibakar sampai ke buku lali. Buku lalinya. Maka malaikat pun mengeluarkan mereka. Selepas itu malaikat menyebut pula. Wahai Tuhan kami. Kami sudah membawa keluar orang-orang yang engkau perintahkan Kami. Selepas itu Allah perintah pula bahawa keluarkanlah dari api neraka orang yang ada ime dalam hatinya seberat satu dina. Maknanya sikit na satu dina kecek mudah-mudah sepuluh sepuluh kuk. Orang yang ada ime sekadar sepuluh kuk. Lepas nak kata besar mana? Tak tahu kita nak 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 ya, apa tak nak Katanya, nak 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 kalau email seratus, 100, email seribu, email sejuta tu banyak. Ime ada sepuluh kot. Ha, tu. Kalau orang, -orang dulu yang kata mana? ada sama. Sikit nak. Masya Allah. Nah, selepas itu orang yang ada email sekadar separuh dina. Maknanya setengah dina. Sehingga akhirnya Tuhan menyebut orang yang ada email seber seberat biji sawi. Waktu bib pun habis, waktu bib, waktu bib. Inilah nak no, ayat katanya ime itu adalah penting benar bagi setiap orang. Siapa kau ada ime besar biji sawi. Cabut tu bib, cokeh tu bib daripada api neraka. Nak we masuk juga di dalam syurga. Inilah pentingnya ime. Berkata Abu Sa'id, panjanglah hadis ni, Sesiapa yang tidak percaya hal ini hendaklah dia membaca ayat ini. Baca agak apa? Dalam surah An-Nisa ayat yang ke-40. Inna Allah <tuh> la yazlimu mithqala dharrah. Wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Sesiapa sesungguhnya Allah tidak sekali-kali menganyayai maknanya zalim. Allah Taala tak zalim Seseorang sekali pun seberat zarrah atau debu zarah ni debu zarah juga maknanya bom atom bom bom pramanu tu dia panggil zarah. sebab apa? sebab dia ambil benda hok kecil-kecik-kecik-kecik mari hipung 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 ia akan jadi bom yang besar tu dalam bahasa arab zarah artinya bom pramanu yang orang apa yang orang buat apabila jatuh tum orang ratus-ratus ribu mati masya-Allah ime pun besar biji sawi tengok dengan mata kadang-kadang tak nampak kena pakai kelong celah pusing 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 tengok oh tengok ni nak ayat katanya ime kecil yang Allah Taala royak di dalam ayat dia Allah Taala tidak zalim walaupun sikit manusia buat apa-apa usaha apa-apa maka dia akan kira belaka dan kalaulah amal yang berat sekadar debu itu amal kebajikan nescaya dia akan menggandakannya dan dia akan memberi pahala yang amat besar ni murahnya Allah Taala benda sikit tapi dia wa'u jadi besar dan berganda gandonya nak yang boleh sikit lagi dah nabi menyebut lagi selepas itu malaikat berkata wahai tuhan kami kami sudah mengeluarkan orang yang engkau perintah supaya kami mengeluarnya sehingga tidak ada lagi orang yang ada kebaikan dalam api ni aku. Ada tak? Tinggal siapa tu? Tinggal orang kafe, orang munafik. Tak ada dah, nak koci dah dengan aku. Tahu. Anak koci. Tu saya tambah tu. Nak we katanya. Pitu ni aku lepas pada ni nak koci dah. Tak ada dah orang berime walaupun besar biji sawi. Nabi menyebut pula selepas itu Allah berfirman, para malaikat sudah memberi syafaat. Para nabi sudah memberi syafaat dan para mukmin sudah memohon syafaat habis dah kadi-kadi heh diberi syafaat tak ada belakang habis dan yang masih tinggal lagi ialah siapa Allah Tuhan yang Maha Pemurah ha ni duduk di budi bicara dia panggil budi bicara yang Allah Taala nak buat macam mana tu serah kepada Allah Rasul-rasul, nabi-nabi, orang mukmin sudah habis belakang Kecek, mitok syafaat ah, dan sebagainya. Maka Nabi menyebut pula. Maka manusia yang tidak pernah membuat kebaikan kerana Allah walaupun sedikit akan merasai satu cebis atau dua cebis daripada api ni aku. Allah. Maknanya orang, -orang yang biasa duduk atas dunia, tak ada benda baik yang dia biasa di buat. Kecuali sikit. Tak tahulah kita nak royak lagu mana katanya sikit. Ha, maka dia kena duduk dalam api ni aku. Begitu. Sekadar betih. Sekadar buku lali. Hak dia kena masuk dalam api ni aku. Tapi dikeluarkannya. Mereka dibakar hingga menjadi debu hitam. La ilaha illallah. Selepas itu dibawa air yang dikatakan air hidup. Ha, Supaya so, saat ni. Untuk dijiruskan mereka. Maka mereka akan bangun hidup semula seperti benih pokok yang tumbuh di tepi air. Maka keluar akan keluar dari tubuh mereka. Eh, apa? Maka maka akan keluar dari tubuh mereka cahaya yang cerah seperti permata yang berkelik-kelik. Masya Allah. Nah, serta ditandakan di dahi mereka utaqa Allah. Gapa tu? Orang yang dimerdekakan oleh Allah dari api neraka. Ini ditanda. Tanda di dahi. InsyaAllah. Nah, supaya orang duduk dalam guk. Zami-zami zaman dululah saya biasa dengar ni, tengok biasa tengok dalam apa ni? berita-berita. Zami dulu ni ia cok. Cok dengan besi panah. Orang ada nak tubik guk, ia cok dengan besi panah. Ha tu. tak tubik dah. Jadi plan, plan pen siapa mati, orang tu biasa duduk dalam gub. Tapi tak nampak di tubuh ya bila-bila buka baju pak tu, nampak ni. Di di tepi bahu dia ni. Katanya orang ni biasa duduk dalam gub. Tapi dia ada syurga sikit lagi, orang biasa duduk dalam neraka masuk ke syurga. Ditulis setengah hadis hak kita baca saat ni, al-jahannamiyun ni utaqa Allah ni di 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 tetok di, di dahi dia maknanya orang yang diberi dimerdekakan oleh Allah dari apa dari api ni aku selepas itu disebutkan kepada mereka masuklah kamu ke dalam syurga kerana kamu pernah bercita-cita atau kamu ingin melihat syurga tengok ni, ni Allah Taala kecik betul-betul dengan ya? orang yang boleh duduk dalam syurga sikit lagi. Nah, maka mereka pun menyebut wahai Tuhan kami. Kami bersyukur dan berterima kasih kepada Engkau yang Engkau berikan kepada kami benda yang tidak pernah Engkau berikan kepada sesiapa pun dari sekalian anda. Allah, nak no, ayat katanya Mujur. siapa ke dia kecek lagu tu. Kecek dengan Allah. Mujurnya, mung tak beri kepada puak-puak aku ni benar hak mu tak wui kepada orang lain padahal orang lain ni, boleh syurga masya-Allah banyak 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 puak-puak dia hak orang, -orang sutai ni dia berasa katanya alangkan lebih daripada mana-mana orang lagi maka Allah berkata kepada mereka sesungguhnya kamu semua di sisiku akan dapat lebih baik dari yang engkau dapati ini. Maknanya, hok muduk gambar dalam otak mung katanya alangkah dah. Aku nak wi lebih, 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 lebih daripada tu lagi. Maka mereka pun menanyu, wahai Tuhan kami, apakah yang lebih baik dari itu? Masya-Allah. Neh. Maka Allah menjawab, apa? Keredaanku terhadap kamu ni paling imsa sekali ni yang Allah Taala akan terima belaka ni tiap-tiap orang ahli syurga iaitu nya ridai seperti mana disebut di dalam hadis sat ni dak iaitu nya ridai alaikum fala ashatu alaikum abada red aku terhadap kamu maka aku tidak akan maruh ataupun tidak akan murka kepada kamu buat selama-lamanya. Itulah Allah Taala wi kepada semua ahli syurga, mu duduklah se apa ni? se sekehendak-kehendak kamu. Ha tu, mu duduklah bila, bila kamu tidak akan mati, tak, kamu akan sihat sokmo, senang sokmo. Ning orang hak sutai ni. Okay, belum selesai, orang akan masuk dalam syurga. Minta lah. Jangan jadi kita dah. Eh? Janganlah kita jadi seperti mereka ini. Orang yang tidak ada kebaikan. Tapi masih lagi ada ime. Walaupun sikit ya? Dalam hati-hati mereka. Nah panjang sikit hari ini. Hampir-hampir setengah jam Wallahu alam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sikit. Saya nak seru kepada semua nak. Orang, orang ada tiktam dalam Facebook. Hari ni ada sewana hubungnya dengan Gaza di Mahawatiya Lai Di Hapa Cumbwano, pukul 9 sampai pukul 11 lebih-lebih. Nah, InsyaAllah kita kalau tak ada masa, apa maknanya tak ada kerja, penting-penting ke mana-mana, dijepuk untuk kita ramai-ramai pergi ke Mahawatiya Lai di Serum. Mudah-mudahan kita dapat maklumat banyak berhubungnya dengan Gaza dan saudara-saudara kita yang berada di Palestin. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.